Okay, Assalamualaikum. Hari ni Dijah dengan pokok Dijah dah apa? Dah tumbuh kan? Tak ada akar. Nanti tak Dijah? Dah suka tak tengok? Seronok tak tengok? Ada hasil. Kan? Nanti ubi dia boleh tanam. Ini nanti ni bagi dia besar sikit, lepas tu kita tanam. Tanam dalam pasu ni. Tu. Nanti nak tu, lepas tu nanti kita boleh makan hasil dia. Ini yang warna purple ni kan? Ini apa huruf P nampak ni? Huruf P. Ini yang warna purple. Purple ni dia tak berapa manis tapi dia lemak. Dia hasil dia lebih tinggi. Macam warna oren tu dia manis. Cuma hasil dia kurang sikit. So ada pro and con lah. Wah, alhamdulillah matahari pun dah apa memancar. Ibu pun baru pergi ke Agak Lalang. Khusus dengan Mail. Dijah masih bantu ayah. Nanti besok Dijah check lagi tau. Ada berapa pokok tau. Bye.